Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Saya harap para pelajar dah bersedia untuk kuliah kita pada pagi ini. Okey. Dengan nota kuliah, okey. Boleh respon di ruangan live chat jika anda sudah bersedia. Okey. So, hari ini kita akan masuk kepada subtopik yang seterusnya, iaitu definite integral. Before this, kita belajar indefinite integral. So, kita tengok apakah perbezaan yang paling ketara bagi definite integral dan juga indefinite integral. Okay, boleh tak sesiapa mention apa perbezaan yang paling ketara antara definite integral dan juga indefinite integral? Okay, sedia, selamat pagi Rujula. Okay, so nanti dah berdengar tu. Pagi. Okey, tak apa, kita tengok mungkin lambat sikit, ada lagging sikit. Hadir, tiba-tiba hadir Daniel Zua. Okey. So, tanpa melengahkan masa mungkin kamu akan nampak dengan lebih jelas apabila Madam Rusidah explain nanti ya. Okey. So, dipersilakan Madam Rusidah. Hai, selamat pagi. Assalamualaikum. Dengar ya suara saya? Dengar. Alhamdulillah. Okey. So hari ni kita akan masuk subtopik yang terakhir, iaitu definite integral. Sebenarnya apa bezanya indefinite dengan definite adalah ada nilai, tu je. Dia lebih kepada aplikasi lah. Lepas ni kita akan belajar macam mana kalau integration ni ada nilai, dia berkaitan sebenarnya dengan area dan juga volume. So sebelum kita masuk kepada area dan volume tu, kita masuk dululah kepada definite integral yang biasa. Okey. Boleh nampak skrin saya. So first sekali kita tengok dululah properties of definite integral. Kalau perasan sebelah kiri saya tu ada calculator. So sebenarnya untuk definite integral ni kita boleh guna calculator untuk check jawapan. Alright, check jawapan. Untuk cek jawapan kita boleh gunakan calculator. So hari ni saya akan ajar sekali lah macam mana kita nak cek jawapan kita tu sama ada betul atau tidak menggunakan calculator. Alright. Okay, so kalau kita tengok kita punya definite integral properties yang pertama, iaitu kita ada kalaulah limit kita daripada A sehingga A. Okay, secara logiknya lah kalau kita substitute nilai, katalah kita dah integrate. So kita ada FA minus FA. Bila nilai yang sama, mestilah dia akan jadi zero. Alright, ataupun kita cuba tekan calculator. Okay, tengok bawah menu ada simbol integration yang ada nilai. Calculator biasa, calculator lain saya tak ingat lah Awak carilah, ada je sebenarnya. Katalah kita masuk kita punya fungsi kita adalah X. Contoh So sekarang kita nak calculate daripada nilai yang sama katalah daripada 1 sehingga 1. Alamak, dia nak kata apa dah. 1 sehingga 1. 11 sebab dah. So apa jadi? Okay, tekan sama dengan 0. That's why saya kata kalau limit tu sama, dia punya nilai tu akan jadi 0. Okay. Alright. Terima kasih Sanafi. Saya pun tak perasan saya tak hide dia punya tu. Okay. Yang kedua, properties yang kedua. Katalah kita ada nilai A sehingga B. Kita punya fungsi Tapi kalau kita nak terbalik. Terbalik ni kadang-kadang kita tengok dia punya fungsi tu negatif. That's why kita terbalikkan dia So kalau ikutkan di sini, bila kita terbalikkan dia, terbalikkan dia, kita akan dapat negatif. Betul ke? Okay. Cuma di sini dia ada syarat lah, B tu mesti lebih daripada A. So kalau kita nak masuk nilai, saya ambil fungsi yang sama je lah Saya ambil X je. Sebab saya nak, nanti kita akan masuk lebih lanjut lah tentang macam mana kita nak integrate dan sebagainya ni. Tetapi yang ini saya nak ajar properties dia dulu. Kenapa dia jadi macam tu? Katalah dia kata B tu mesti lebih daripada A. So katalah B dia tu kat bawah kan, kita ambil 2. Okey, contoh ambil 2. So katalah 1 sehingga 2. So apa akan jadi? Kita tekan calculator, dia akan dapat negatif. That's why kita katakan tadi dia adalah negatif kepada jawapan kita lah. Cuba kalau nak rasa tengok betul ke tak, cuba kita tukar balik lah kita punya fungsi tu.
So sebenarnya seronok individu ini sebab kita boleh main-main dengan kalkulator. Okay, dapat positif kan? That's why dia kata kita letak negatif di luar integration kita tadi eh. Di luar integration ni ada nilai negatif. So kita dah buktikan juga eh guna kalkulator tadi kenapa dapat negatif tu tadi. Alright, and then next kita ada soalan C, soalan sorry, properties untuk C iaitu K. K ni sebenarnya adalah suatu pemalar. Okay, constant, nilai constant. Dan constant pun saya dah ajar hari tu, constant tu boleh jadi macam-macam asalkan dia tak ada variable. Okay, katalah sekarang kita punya variable ni adalah X. So dalam kita punya fungsi tu, equation kita tu tak ada X kan. Dia tak ada pun X. Dia hanya ada K sahaja, tak ada X. So kita boleh katakan juga di mana K tu kita biasakan kita bawa keluar tu kan. Kan kita bawa keluar nilai constant. So samalah maksudnya K tu kita factorize keluar dahulu. And then kita nak substitute nilai. Kenapa dia jadi B tolak A sahaja? Sebab sekarang ni kita tak ada nilai X yang kita nak substitute. That's why dia automatic terus B tolak A. Okay, B tolak A. Okay, next, soalan D. Soalan lagi, astaghfirullah. Properties untuk D, dia kata kalaulah suatu fungsi tu didarabkan dengan constant. Okay, so samalah constant tu boleh kita keluarkan dulu and then kita integrate, kita substitute nilai, lepas tu dah substitute nilai baru kita boleh darabkan dengan K. Itulah maksud kenapa K tu kita kena factorize keluar. Oh, sebelum tu ingat ya, kalaulah kita ada integrate daripada A sehingga B, maksudnya FB, kalau kat sini maksud dia adalah FB. Oh, saya factorize keluar eh. FB tolak FA. Kenapa saya tulis F besar ni eh? F besar ni bermaksud yang telah diintegrate. Okay. B ni kalau telah integrate, kita tulis F besar. Allah. Sorry. Okay. Setelah diintegrate, kita dapat F besar. Dah dapat kita integrate, kita substitute nilai yang atas. Tolak yang bawah. Alright, yang atas tu tadi kita tolakkan yang bawah. Saya lupa nak explain yang tu. Yang tu yang penting sekali sebenarnya. Okay, and then kita tengok. Jangan risau, nanti kalau mana yang tak faham kita tengok kepada soalan lah. Banyak soalan kita boleh bincangkan ni eh. Okay, untuk properties yang E, ini pun agak penting di mana kalaulah ada dua fungsi, kenapa kita nak pisahkan sebenarnya eh? Kenapa kita nak pisahkan fungsi ni sebenarnya? Susah-susah. Kalau kita boleh integrate terus-terus je lah kan? Tapi kenapa kita nak kena pisahkan dia? Okay, kadang-kadang soalan tu, fungsi pertama tu mungkin kena buat kaedah biasa. Maksudnya integrate biasa terus boleh dapat. Tetapi untuk yang GX ni mungkin awak kena guna substitution. Kalau soalan dalam sains mungkinlah ada by part ke kan, partial integration tu kan. Tapi untuk silibus awak ni mungkinlah satu ni boleh integrate biasa, satu lagi mungkin kena guna substitution. That's why kita pisahkan dia. Kalau plus jadi plus, kalau minus jadi minus. Perubahan kepada dia punya nilai tak ada berubah. Sama sahaja. Kita hanya pisahkan fungsi sahaja. Okay, untuk yang F, apa beza E dan F adalah ni. Kadang-kadang fungsi kita tu ataupun nilai kita tu boleh dipisahkan. Okay, contoh kat sini dia beri eh. Nanti saya akan ajar gunakan number line lah. Kadang-kadang mungkin 0 sampai 2. Tapi fungsi tersebut ada dua. Mungkin dia kata kalau less than 0, fungsi yang pertama. Dia masih lagi fx tapi ada dua fungsi. Mungkin fungsi yang pertama. Lepas tu 1 sehingga 2, fungsi yang kedua. That's why kita kena pisahkan. Pisahkan ni dengan syarat C tersebut mesti di antara. Okay, di antara A dan B tu tadi. Contoh macam ni tadilah. Mungkinlah asalnya dia ada integration daripada 0 until 2. Fungsi kita lah. Okay, ada fungsi. Di mana fungsi ni tadi mungkin akan ada dua.
Dia kata satu less than one, satu greater than one. Contoh eh, fungsi yang pertama, fungsi yang kedua. That's why kita kena pisahkan dia. 0 until 1, kita ambil fungsi yang pertama, pluskan dengan 1 until 2 untuk function yang kedua. Alright. Tak apa, nanti kita tengok contoh ya. So saya explain tanpa ni dululah. And then yang terakhir, properties yang terakhir ni, kalaulah fungsi kita yang lebih daripada fungsi kita tu always positif, jawapan kita tu pun akan dapat sentiasa positif. Okay, so bolehkah saya masuk kepada contoh? Okay, saya akan masuk contoh terus. Alright, nanti awak sebenarnya boleh main dengan kalkulator eh, macam mana kita nak integrate-integrate tu, kita boleh bermain dengan kalkulator selepas ini. So kita masuk kepada contoh dulu, saya besarkan dulu ya. Nanti baru kita akan patah balik semula kepada kalkulator kita. Okay, jangan guna kalkulator dulu. Mentang-mentanglah saya dah ajar guna kalkulator, awak pun tekan kalkulator dah tahu jawapan kan? Tak nak. Awak kena tahu dulu macam mana nak integrate, macam mana nak substitute. Dapat jawapan baru check betul tak jawapan awak tu sama dengan yang kalkulator. Okay, saya ulang banyak kali nanti eh. Jangan guna kalkulator. Siapa guna siap. Okay, kita tengok contoh yang pertama, example 14. Dia kata A, evaluate x squared, x cube plus 1 daripada 3 until negative 1. Negative 1 until 3. Mula-mula sekali kita yang integrate tu macam biasa eh, macam biasa. Dan sekarang kalau kita tengok x kuasa 3 tambah 1 dalam bracket, tapi kalau bracket tu tak ada kuasa pun, so boleh integrate macam biasa. So kalau kita integrate macam biasa, kita akan dapat x kuasa 4 per 4. Kalau siapa yang masih lagi lemah, buatlah step by step. Kuasa tambah 1 bahagi dengan kuasa yang baru. Okay, sehingga 3. Okey, satu lagi eh, kalaulah dia tak ada nilai, depan dia tu tak ada nilai, tak ada limit daripada negative 1 until 3 tu, kita ada plus C. Okey, kita ada plus C yang saya kata cacing-cacing tu kan. Tapi kalau dia ada nilai, dia tak adalah C tu. Cacing tu dah keluar anak. Anak dia daripada negatif 1 sampai 3 nilai dia. Macam tu contohnya. Okay, so yang pertama macam saya cakap tadi, mesti substitute atas dahulu, kita tolakkan dengan yang bawah. Okay, kita substitute dulu. So 3 kuasa 4 per 4 tambah 3 untuk limit yang atas. Okay, ini yang atas. Sekarang kita kena tolak. Tolakkan pula yang mana? Yang bawah. So negatif 1 kuasa 4 per 4 tambah negatif 1. Lepas tu kita tekanlah kalkulator juga kan. So berapa? Saya suka masukkan ni daripada fungsi, bukan fungsi, nilai yang X tu, supaya saya tak tersalah. Okay, tambah X. Lepas tu saya tekan calculate 3. So bila calculate 3, jawapan dia 93 per 4. Saya tolakkan dengan calculate negative 1. Kenapa saya buat X? Sebab biasanya kalau negatif ni awak lupa kurungan. Bila lupa kurungan, habis jawapan salah. That's why saya biasanya masuk calculator tu yang nilai X, yang integrate saya tu. Okay, so tolak, dia kata negatif 3 per 4. Tolaklah. Okay, so jawapan dia 96 per 4 ataupun boleh kecikkan dengan, kita kecikkan dengan berapa? 96 bagi 4. Madam pun sampai dah lupa dah. 24. Oh sorry, 24. Alright, boleh eh? Okay, ingat kita substitute dulu yang atas, tolak yang bawah. Lepas tu tekan calculator lah, dapatlah jawapan. Okay, so agak simple eh. Ini kalau integration kita yang biasa lah. Okay, yang seterusnya B ni saya hold dulu. Saya KIV, saya nak buat terus yang example 15. Okay, untuk example 15, kita nak integrate sekarang adalah nilai. Dia kata daripada negatif 1 sehingga 1.
bila kita tengok dia punya fungsi. Okay, satu lagi cara macam mana kita nak tengok dia adalah integration substitution ke ataupun direct. Okay, untuk differentiation. Perasan differentiation, saya suka comparekan differentiation dengan integration supaya awak tak tersilap. Saya suka mengingatkan apa perbezaan antara keduanya. Katalah fungsi awak ni ada dua nilai X yang kita darabkan. Okay, dalam kurungan bracket ke apa ke. So actually kalau ada dua X macam ni, biasa kita buat UV kan, kita buat product rule. Itu kalau differentiation. Tetapi kalau integration, kita tak buatlah product rule tetapi kita guna teknik. Okay, teknik dia mungkinlah contoh ni, ni contoh je, kan awak ikut lah pula. Okay, bila ada dua X atau Y ke, ikutlah apa-apa fungsi atau variable yang dia tanya. Kalau lah kata ada darab ke apa, teknik yang kita gunakan dalam integration adalah substitution. Kalau sains tu banyak lagi lah cara, tetapi untuk silibus awak ni hanya ada kaedah substitution sahaja. Okay, kalau kita tengok kat sini, soalan kita ada dua X. Perasan tak? X yang pertama, X yang kedua. Dengan dua X ni sebenarnya kita darab. Okay, kita darab. Kan? Takkan kita nak expand? Tak boleh expand ni. So, bila tak boleh expand, tak boleh nak selesaikan cara biasa, kena guna kaedah substitution. Itu satu lagi caralah macam mana kita nak tengok, nak guna substitution ataupun nak integrate direct. Okay, alright. So sekarang ni rasanya semua dah belajar macam mana teknik substitution. Kita ambil yang dalam cert kan. Okay, so kita pun ambil U sama dengan X kuasa 3 tambah 1. Integrate, differentiate akan dapat 3X kuasa 2 over DX lah lupa pula. Okay, lepas tu macam biasa kita jadikan U as a subject. So kita akan dapat 3X kuasa 2 DX. Okay. Kalau ikutkan di sini, kita ada, saya padam dulu. Kita ada dalam ni adalah U. Okay. Dan kalau ikutkan, kita ada balance lagi ni. 3X kuasa 2 DX. Yang kita nak kena substitute dalam sebutan U juga. So kita tengok 3X kuasa 2 DX. Samalah pula kan. So sebenarnya fungsi ni, saya usik fungsi dulu eh. Fungsi ni tadi kita boleh rearrange. Saya tahu ramai sebenarnya lecturer pun, lecturer lain pun dia suka rearrange dulu soalan supaya nampak. Okay, so saya rearrange. Saya tak usik lagi dia punya limit. Saya rearrange dia balik supaya saya akan dapat nanti U kuasa setengah DU. Perasan eh? Ini kita punya U. Set saya jadikan kuasa setengah. Lepas tu kita ada 3X kuasa 2 DX adalah DU tadi. Okay. Ni adalah DU dan ini adalah U kita. Alright. Bila kita usik X kita menjadi U, bermaksud nilai. Nilai ni tadi daripada negatif 1 sampai 1 ni pun kita kena ubah. Okay, kita kena ubah juga. Alright, kita ubah juga. Macam mana nak ubah? Kita ambil nilai U tadi. U kita kalau ikutkan X kuasa 3 tambah 1. So kita substitute. Okay, substitute. Kalaulah X kita tadi negatif 1. U kita akan sama dengan negatif 1 kuasa 3 tambah 1. Okay, so sama dengan berapa ni? 0. Kalaulah X kita tadi sama dengan 1. Ni. Mana nak dapat ni? Ni. Substitute je kat sini. Okay. 1, U saya akan jadi 1 kuasa 3 tambah 1 iaitu 2. Jadi apa yang berubah di dalam kita punya limit tadi daripada negatif 1 sehingga 1 menjadi 0 sehingga 2. Boleh ke? Boleh faham ke? Okay. Saya harap faham lah ya. So kita kena ubah. Kalau ubah kita punya X tadi menjadi U, maksudnya limit kita tadi pun kita kena ubah menjadi nilai U juga. Ubah semua sekali. Lepas tu dah simple macam ni, bolehlah integrate macam biasa.
So dapatlah you kuasa 3/2/3/2. Limit kita kosong sehingga 2. Okay, ataupun nak simplify pun boleh, jadi 3U 3/2 0 until 2. Lepas tu samalah macam tadi. Mesti atas tolak bawah. So kita substitute 2/3 2/3/2 -0. Saya suka kalau 0 ni awak substitute juga eh. Kadang-kadang akan jadi 0, kadang-kadang tak jadi 0. That's why saya tak beranilah kalau awak nak jadikan dia lain. Okay, kalau ikutkan dapat berapa eh? Alamak. Ya. Dia tak boleh bergerak pula dah. So kita ada 2/3 X kuasa 3/2. Okay, 3/2. Dan saya pun calculate tadi 2. Jawapan dia 1.88 ni ataupun memang dia dalam bentuk perpuluhan lah. Okay, so boleh so bolehlah bentuk perpuluhan tu 1.889 lah saya bundarkan, ataupun boleh je nak ringkaskan dalam bentuk 2 ni. So sini 2 kuasa 1. So jadi 1 tambah 3/2 5/2. Okay, terpulanglah nak buat perpuluhan pun tak ada masalah. Tapi ingatlah mungkin kena buat at least 3 angka bererti ataupun 3 titik perpuluhan. Tengok kepada soalan. Kita setakat ni boleh faham eh? Ingat kalau kita guna substitution, nilai kita tu pun kita ubah. Bezanya dengan yang pertama tadi, kita tak guna kaedah substitution. That's why kita tak usik dia punya nilai. Okay, next. Kita pergi yang kepada yang susah sikit boleh? Okay, soalan seterusnya 2, 3. Sekejap eh, saya tak nak buat soalan 5. Saya buat soalan yang ke-4 ni dulu, iaitu soalan yang ke-17. Okay, sebab tadi masih lagi substitution, so saya nak teruskan kepada substitution dulu lah sebelum saya masuk yang pelik-pelik sikit. Alright, so seterusnya, katalah kita ada fungsi yang ni. Perasan tak saya kata tadi properties yang E? Sorry, F. Fungsi yang F tadi, properties yang F tadi, saya kata kita boleh pisah-pisahkan. Ini contoh, antara contoh yang kita kena pisah. Di mana sebenarnya kita punya integrate ni daripada negatif 2 sampai 2. Tapi dia ada tambah syarat kat sini. Dia kata X less than 0 or greater or equal than 0. Kat sinilah saya kata tadi, saya nak buat satu number line negatif 2 until 2, tengah-tengah dia ada 0. Okay, kalau less than, dia kata yang pertamalah eh, saya tak naklah nak buat panjang-panjang. So kalau less than maksudnya daripada negatif 2 sehinggalah negatif 2 sehinggalah ke 0 ni fungsi dia yang pertama. Tapi kalau 0 until 2, kita ambil fungsi yang kedua. Inilah yang saya gunakan tadi, properties F. Okay, properties F. Okay, so macam mana kita nak jawab soalan ni? Soalan ni dia kata nak integrate daripada negatif 2 sampai 2 fx dx. Tapi bila kita tengok fx kita ada dua fungsi, so kita kena pisahkan daripada negatif 2 sehinggalah 0. Kita ambil fungsi yang pertama tadi kan, sebab dia less than. Kena tengoklah syarat tu betul-betul eh. Tak semestinya yang pertama tu atas, yang kedua tu bawah. Kena tengok syarat betul-betul. Okay, dx. Kita tambahkan pula. Biasa kita pisahkan lah ya. Kita pisahkan dia supaya mudah untuk kita integrate satu-satu. Pisahkan ni pula properties E. Okay, bila kita pisahkan ni, kita pisahkan, kita gunakan properties E. Okay, bila pisahkan guna properties E. Okay, next dia kata 0 until 2. So fungsi yang kita adalah 4x exponent x squared plus 1 dx.
Boleh ke? Ada soalan ke? Ada soalan tak? Tak ada eh? Tak ada madam. Boleh teruskan. Teruskan eh? Okey. So sekarang ni kita tengok balik. Alamak, dalam fungsi kita ni ada 2x, 1, 2. So nak buat apa? Macam tadi saya kata kalau kita tak boleh integrate terus ataupun x tu ada 2, tak boleh nak expand, kita guna kaedah substitution. So substitution lah. Kita buatlah substitution yang ni. Okay, tengok pula yang kedua. Yang kedua ni 0 until 2 dia kata 4x exponent x squared plus 1. Eh, ada 2x juga. So kena guna kaedah substitution juga. So yang pertama ni nak guna substitution, yang kedua pun nak guna substitution. Okay, so saya buat satu persatu lah ya, supaya awak tak confuse. Saya ambil yang pertama dulu. Saya nak integrate negative 2, 0, 3x squared, x cubed plus 1 to the power of 4. Okay, so kita guna substitution dan ingat baliklah substitution untuk yang hasil darab macam ni adalah bracket, kita ambil kuasa yang terbesar. So kuasa 4 kita ambil dalam dia sahaja sebagai u. So kita ada u sama dengan x cubed plus 1. Du over dx adalah 3x squared. So du kita tadi akan jadi 3x squared dx. So betul tak 3x squared dx? 3x squared dx. Okey, dah sama. Kan? Dah sama. So integration kita tadi kita akan dapat u kuasa 4 du. Tu baru kita punya x ya. Kita gantikan dengan u. Nilai kita tak ganti lagi. So saya kena substitute kat sini. Kalau x dia 0, x dia negative 2. Okay, so saya gantilah. Kalau x 0, u akan dapat 0 cube plus 1. Mana saya nak ganti? Mana ni saya nak ganti ni? Sebenarnya saya ambil u sini. Okay, u daripada yang kita substitute tadi. So dapatlah 1. Kalau negative 2, so tolak 8 tambah 1, negative 7. Betul ke? Betul eh? Tiba-tiba pula tak ingat ni. Kan 2 kuasa 3, 8 negatif sebab dia kuasa ganjil. Okay, next kita gantikan lah. Kalau 0 dekat atas, so 1 jadi kat atas. Kalau negatif tu kat bawah, negatif 7 jadi kat bawah. Macam tu. Susunan tu ikut balik lah. Jangan kita balikkan pula dia. Nanti salah lah. Okay, so kita boleh integrate dah. Integrate u kuasa 5 per 5 daripada negatif 7 sampai 1. Next kita just substitute 1 kuasa 5 per 5 tolak negatif 7 kuasa 5 per 5. So dapatkanlah jawapan. Berapa jawapan dia ya? Alamak, dia tak nak bergerak lah. Okay, saya nampaklah pula kan. Saya bawa ke sebelah supaya nampak sikit. Okay, so saya ada x kuasa 5 per 5. Kan medium suka complicated kan. 1 per 5 calculate pula negatif 7. Ambil kau. Negatif 16807. Negatif 16807 per 5. 1 per 5 tolak. Okay, so sama dengan bila tambah, tambah 5, 7. Jadi 1687 tambah 5. 7 lepas 12. Sorry kan, madam pun tergigih dan nak mengira tu. Awak kira balik eh, kira balik. Takut saya tersilap. So tolong kira balik. Betul tak jawapan saya? Okay, next. Yang kedua pula tadi baru yang pertama eh. Tu baru yang pertama. Saya kena tambahkan pula nanti yang kedua ni. Okay, so saya buatlah. Sebelah dia tadi. So kita ada integration tadi 0 until 2 4x exponent x squared plus 1 dx. Kalau jumpa exponent macam mana nak substitute?
kita ambil kuasa untuk eksponen. So kita ambil u dia adalah x kuasa 2 tambah 1. So du over dx sama dengan 2x. So kalau kita susun du, dia akan dapat 2x dx. So kalau kita tengok balik, sepatutnya ada 4x. So saya tak nak usik dia punya constant, saya ambil x dia sahaja. So saya ambil x ni, kalau kita tak nak, kita bawa ke sebelah. So saya akan dapat du over 2x dx. Okay, so kalau ikut substitute ni tadi, akan dapat integrate. 4 tu ada lagi lah kan. So saya factorize keluar pun boleh juga. So 4 EU DU over 2. Boleh eh? Saya harap lajulah sikit eh awak punya tu. Okay, so nanti kita simplify lah, dapat 2. Itu baru substitution untuk X kepada U. Kita tak substitute lagi ni U kita. So kita substitute U pula dalam sebutan X ni tadi berapa. So X kita adalah daripada 2 sehingga 0 ni. So kita substitute U tadi adalah 2 squared plus 1. So dapat 5. 0 plus 1 dapat 1. So integration kita tadi daripada 0 ke 2, sekarang 1 ke 5 eh. Okay. And then ataupun simplify dululah, sat lagi sekarang awak confuse. Okay, so kita akan buat apa? 2 EU. Ada lagi tak? Ah, tak ada dah kan? Kalau eksponen, eksponen ni lah. Okay, so kita akan dapat 2 E kuasa 5 tolak E kuasa 1. Okay, itu yang kedua tadilah. Biasa eksponen ni ada perpuluhan-perpuluhan. So saya tak nak substitute perpuluhan tu. Nanti saya akan jadi salah. So sekarang kita ingat ni, dua fungsi ni tadi operasi dia adalah tambah. Kan kita dah pisah tadi. So sepatutnya ada tambah. Kena tambahlah sampai ke bawah ni. Okay, kena tambahkan dua ni. Okay, so kita punya integration akan dapat 16812 per 5 tambah 2 eksponen kuasa 5 tolak E kuasa 1. Okay, awak pun tekanlah calculator. Ya Allah, apa jawapan dia ni ya? Okay, just 16812 over 5 plus, tolong cek sama-sama ya. Jangan ni tengok je, sat lagi kalau salah, satu kuliah semua salah. Alright. Tolak E kuasa 1. Okay, 3653.79 boleh? 3653.79. Lebih kurang lah ya. Kita approximate lah dia. Okay, boleh ke? Panjang ni. Nampak? Panjang ni. Tapi jangan risau, dia guna kaedah substitution macam biasa. Cuma kena fahamkan daripada mula-mula ni tadi. Okay, itu jenis yang kedua, yang mana substitution tapi kita kena pisah. Dia boleh campur-campur lah eh. Dia boleh campur-campur je. Kena pisah sebab kita punya limit tu tadi terpaksa pisahkan disebabkan oleh fungsi yang berbeza. Okay, so saya patah balik kepada example 16 yang saya skip tadi. Barulah kita pergi kepada soalan yang berbeza sedikit yang boleh ditanya juga, iaitu di mana fungsi kita tadi ada tiang gol ni. Tiang gol lah saya panggil. Okey. Kalau ada absolute value ataupun modulus, apa akan terjadi? Tak bolehlah kita katakan, oh always positive madam. Tak. Bila dia pada fungsi, kita kena buat definition. Okay, definition. Bila belajar ni madam? Bab 2 semester 1. Okay, cari balik. Bab 2 sem 1 awak dah belajar benda ni. So soalan ni asalnya akan jadi
absolute value macam ni akan jadi satu fungsi yang akan sentiasa positif dengan syarat fungsi kita ni mesti lebih besar daripada kosong. Okay. Ataupun kita simplify akan dapat x greater or equal than 3 over 2. Okay. Dan akan jadi negatif 2x minus 3 bila syarat kita ni tadi less than 0. Ataupun kita simplify akan dapat less than 3 over 2. So kalau kita tengok kat sini, dia akan jadi dua fungsi. Dengan syarat kat tengah dia adalah 3 per 2. Patah balik kepada kita punya limit. Limit kita tadi negatif 1 sehingga 2. Tapi dia tengah-tengah dia, ada 3 per 2 pula. So apa nak buat? Kita pisahkan menjadi 3 per 2 kat tengah. So akan jadi macam ni lah. Okay. Akan jadi macam ni. Cuma yang mana kita nak ambil yang pertama, yang mana nak ambil kedua. So saya katakan ni tadi fungsi pertama, ini fungsi yang kedua. So kita tengoklah syarat dia tadi. Syarat dia kata x greater than 3 over 2, kita ambil fungsi yang pertama. Lebih daripada 3 per 2, fungsi yang pertama. Nampak? Yang ni saya kata tadi, tengok betul-betul syarat dia. Nak besar ke nak kecil ke, tengok betul-betul. Tak semestinya yang pertama tu mesti yang limit yang awal. Tak. Dia boleh jadi terbalik. Okay. Tengok betul-betul Tengok betul-betul. Jangan main hentam kromo je. Saya tak nak. Tengok betul-betul. Baru kita masuk kepada fungsi kita yang kita nak pisahkan. Okay. So saya salin balik sekejap ya soalan dia. Okay. So dia akan jadi negatif 1 sehingga 3 per 2 fungsi yang kedua yang ada negatif. Saya tambahkan pula 3 per 2 sehingga 2 fungsi yang pertama. Okay. Tengok betul-betul Dan ikut syarat dia betul-betul. Mana yang less than? Kena kurang. Mana yang greater, yang lebih lah, yang besar. Okay. Boleh ke? Ada soalan? Tak ada. Saya harap semua faham lah. Okay. And then kita integrate. Nak integrate sekarang. X dia ada satu je lah. Satu je. Tak payahlah kita nak buat substitution. Sama juga fungsi yang kedua ni. Satu je. Tak payahlah nak guna kaedah substitution. Biasa je lah integrate biasa. Kadang-kadang awak ni nampak mula-mula integration, substitution sampai habislah substitution. Kan? Tengok betul-betul soalan tersebut. Okay. Kalau yang ini saya nak bawa masuk ke dalam lah negatif tu supaya saya mudah nak integrate. So saya akan dapat, saya terus integrate Saya akan dapat negatif 2x squared over 2 minus minus jadi plus 3x daripada negatif 1 until 3 over 2. Saya pluskan pula dengan 2x squared over 2 minus 3x. Limit dia 3 over 2 until 2. Okay, boleh? Saya integrate macam biasa je. Saya tak guna kaedah substitution sebab x dia ada satu je. Okay. And then kita substitute lah satu per satu. So negative 2, 3 over 2 squared over 2. Plus 3 over 2. Baru yang pertama ingat atas tolak bawah. Atas tolak bawah. Takut sekarang lupa pula. Okay, bawah dia negative 2, negative 1 squared over 2 plus 3 negative 1. Itu yang pertama. Okay. Yang kedua pula, dia kata pluskan dengan, ganti atas tolak bawah, sama je lah. Oh, subhanallah, kenapalah saya tak simplify. Sorry, meja menonong je. Kan boleh simplify ni tadi. Okay. So, yang kedua tu saya simplify lah ya. Allah, hai. 2 kuasa 2, tolak 3, 2. Tak apa kan, tak apa kan. Tak marah kan. Lupa, meja menonong je. Okay.
3/2. Okay, dah. Sama lah tadi. Atas tolak, bawah. And then kita tekanlah calculator. Apa jawapan kita eh? Okay. Saya ada negative x squared over plus 3x. Kita calculate 3/2 9/4 tolak calculate -1 -4 tambah. Okay, ni yang pertama tadi, yang kedua dan yang ketiga dia adalah fungsi yang berbeza. Takkan Allah saya pergi matikan pula saya nak pergi ke negatif tu. So dia akan dapat x squared minus 3x. Kalau salah tolong betulkan eh. Kalau salah tolong betulkan, takut nanti saya syok sendiri. -2 minus calculate 3/2 -9/4. Okay, lepas tu tekanlah sama dengan berapa. Alright. Sebelum tu saya lupa lagi sekali, saya nak ajar macam mana nak semak jawapan tadi kan. Lupa pula. Okay, nak semak jawapan, saya masukkan je lah balik yang asal yang saya dah pisahkan. Eh ya Allah subhanallah. X tolak 3 daripada -1 until 3/2. Saya pluskan dengan integrate 2x minus 3 daripada 3/2 until 2. 13/2. Okay, so betul tak jawapan kita tadi 13/2? Betul tak? Sepatutnya betul lah ya. Sepatutnya betul lah. So itulah jawapan kita, macam mana kita nak semak dan macam mana kita nak buat daripada awal. Okay, so habislah soalan yang ke-16. Okay, seterusnya. Eh, subhanallah. Kenapa saya terlupa soalan ni? Tak apalah, kita buat soalan ni lah. Okay, yang terakhir. Akhir ke? Kalau sempat saya buatlah yang saya skip tadi. Kalau tak sempat saya patah balik. Okay, kita buat extra lagi lah. Ada lagi masa. Silap patutnya nombor 3 tadi. Aduh lah, tak apalah ya. Soalan ni dah bagitahu substitution eh. Kenapa nak substitution? Cuba tengok kira x dia berapa. 1, 2. Ada 2x yang dibahagi. That's why dia guna kaedah substitution. Samalah eh. Macam tadi saya kata, ada nilai x dia lebih je daripada 1, biasanya kita akan guna substitution. Okay, kalau tak boleh expand. Alright, so kalau kita ada per macam ni, dan berhati-hati eh, soalan ni dia kata by using suitable substitution, find integration ni. Bermaksud step pertama dia kena integrate habis dulu, baru boleh jawab soalan seterusnya. Dia berbeza dengan tadi. Tadi dia terus bagi nilai. Okay, yang ni saya nak tunjuk sebab dia suruh integrate dulu baru substitute nilai. So dia agak berbeza sikit eh. Nanti kalau buat cara yang pertama tadi salah. Okay, so kalau kita tengok, dia kata nak integrate 2x over 2x minus 7 dx by using a suitable substitution. Mana nak ambil substitution? Kita substitute yang bawah. Bila ada perpecahan, kita ambil yang bawah, yang dalam bracket tu. So kita akan dapat u kita tadi adalah 2x minus 7. Differentiate akan dapat, kenapa pula hilang ni? Du over dx adalah 2. So macam tadi saya suka jadikan du as a subject. So kalau ikutkan kat sini, alamak, saya ada lagi x lah yang saya tak mati. Kan kat sini tak ada x. So apa nak buat?
kita ubah daripada sini. Okay. Daripada sini ni saya nampak ada 2x. So bila ada 2x, saya tak nak kacau lah 2 kat sini eh. Saya bawa ke sebelah. So untuk du ni saya perkan dengan 2 supaya saya nak gantikan dx sahaja. Saya nak ganti ni je. Ha, saya nak cari lagi tadi ni adalah 2x. So saya ubah daripada 2x u saya tadi. Okay, saya ada 2x. So saya ambil lah 2x sama dengan u plus 7. Boleh eh? Ha, yang ni bila nak substitute bila nak apa tu kena tengok lah. Okay, dah ambil yang ni belum, yang ni dah. Oh yang ni tak nak, bawa ke sebelah. Ha, macam tu. So kita akan ada integration kita dalam semua sebutan u. Atas tu tadi adalah u plus 7 over. Bawah tadi adalah u kuasa set. Kuasa set pula. Set u. So kita ubah set tu menjadi 1 over 2. Dx kita tadi, dx ni kat sini ya. Ni dx adalah du over 2. Saya substitute kat sini du over 2. Ingat soalan ni hands. Bila hands, jangan masukkan lagi kita punya limit. Nanti salah. Okay. Alright. And then saya nak keluarkan lah constant kita, kan, supaya saya nak senang integrate nanti. Dan dia pun dalam bentuk bahagi macam tu. Bila bahagi macam ni, ada satu sebutan sahaja kat bawah, saya pisahkan. Alright, saya pisahkan sebab ada satu sebutan. So u bahagi u kuasa setengah tambah 7 per u kuasa setengah du. So bila u kuasa dia bukan satu, dia kita kena integrate macam biasa. So simplify, kalau bahagi kita tolak. So satu tolak setengah jadi negatif setengah tambah subhanallah, satu tolak setengah jadi negatif setengah. Satu tolak setengah jadi setengah. Apa ke benda lah madam ni ha? U kuasa biasa. Barulah kat sebelah tu negatif setengah, mata dah duduk sebelah. Yang sini tak kira lagi. Adulah, hai madam, madam. Okay, next kita akan dapat integration macam biasalah. 3 per 2 per 3 per 2 tambah 7 U kuasa 1 per 2 1 per 2. Kalau tak ada limit, ingat ada plus C ni, cacing ni tadi. Sebab tak ada limit lagi, kena tambah C. Okay. So sebenarnya setengah dengan setengah tu saya nak potong. Tapi kan awak tak biasa pula. So saya buat macam ni lah. 2 per 3. Macam tu. Saya buat 1 per 1 lah ya. Tambah 7. Darab 2. Saya darab 2 dululah. Tu darab 2 pula tak ingat madam. Subhanallah. Okay. Lepas tu saya nak potong 2 tu. Saya expand balik. Expand balik. So 2 ni kita boleh padam. Okay. Ingat tengok saya expand kat tengah-tengah dia. 2-2 saya expand. Alright. So jadilah U tadi adalah adalah sebutan X ya. Sebab kita tak ada nilai. 2X tolak 7. Okay. 2X tolak 7. So U tadi adalah 2X tolak 7 kuasa 3 per 2 per 3 tambah 7. 2X tolak 7 kuasa setengah tambah C. Okay. So baru selesai yang pertama ni. Dah selesai. Baru kita boleh teruskan perjalanan kita. Perjalanan kita nak apa tanya ni? Ni ada limit. So dia kata limit daripada 4 sampai 8. Barulah kita integrate tadi ni. Dia kata 4 sampai 8 ni untuk, saya salin balik soalan, sorry. 2x per square root of 2x minus 7 dx adalah sama dengan, saya ambil di jawapan tadi. Okay, 2x tolak 7 kuasa 3 per 2. Ya Allah, dekat sangatlah pula. Okay, saya buat ke bawah ya. Saya tak perasan tu dekat sangat. So saya ada 2x tolak 7 kuasa 3 per 2 per 3 tambah 7. Jangan pergi substitute nilai terus dulu ya. Kena jawab dulu soalan. Baru kita substitute. Okay, baru kita substitute. Substitute kita akan dapat. Okay, dia ganggu kat situ.
Okay, substitute kita akan dapat 8 tadi eh. 2 darab 8 tolak 7. Okay. Per 3 kuasa 3 per 2 tambah 7. Lepas tu nanti ada yang tanya, madam boleh tak saya malas nak tulis substitute tu, saya tekan je calculator. Tak boleh. Jawapan dia tak boleh. Kena tulis substitute. Jangan malas. Ingat orang malas selalu rugi. Ruginya pada ni, pada jawapan nanti ni. Awak tak substitute, markah pun tak ada walaupun jawapan tu betul. Tak ke rugi? Kan letih-letih masuk exam 2 jam. Lepas tu tak dapat markah. Menangis tak berlagu je lah lepas ni. So kena substitute dulu. Lepas tu baru nak tekan calculator. Tekanlah calculator awak. Okay. Saya ada 2x. Sekejap, mana bracket saya? 2x. Oh, pecahan. So 2x. 2x minus 7. Minus 7. Tutup kurungan kuasa pula. 3/2. Jangan salah tekan calculator eh. Nampak eh calculator saya ni? Ada pula muka saya. Nampak eh calculator saya ni? Okay, tolak. Tambah 7 kurungan 2x tolak 7. Okay, tutup kurungan kuasa 1/2. Alright, tekan calculate. Habis dah eh, betul dah eh. Kita punya integration. Okay, tekan calculate. Dia nak berapa? 8. Tekan 8. Terus dapat berapa? 30. So, 30 tolak. Tekan pula calculator, calculate 4. Tek, dapat 22/3. Lepas tu, tolak lah. 3 putut. Medium pula tak boleh nak congak dah. So, tolak 30. Sekejap ya. 68/3. Okay. 68/3. Ya Allah panjangnya. Saya kecilkan. Nampak soalan ni pendek je. Tapi kena substitution. Lepas substitution dah habis baru kita boleh substitute nilai. Okay, so saya harap semua faham. Tak faham boleh tanyalah lecturer masing-masing. Tu sahaja kot. Dah 755. 955. 956 dah. Okay, saya Nafi. Tu sahaja daripada saya. So habislah untuk chapter 2. Minggu depan kita masuk chapter 3. Okay. Thank you madam. Okay, so before kita tutup kuliah kita pada hari ni eh. Kita keluarkan madam-madam yang lain jap. Mana madam lain ni? Okay. So kata kunci pada hari ni eh. Kata kunci pada hari ni adalah substitution method eh. Substitution method. Jangan lupa untuk isikan di dalam kita punya Google Form eh, sebagai bukti kehadiran anda semua. Okay, so insyaAllah by this week kita dah habis topik 2 iaitu integration. So kita akan masuk kepada the next topic iaitu topik 3, application of integration eh. Betul tak madam? Madam Zul, betul ke madam Zul? Yeah, betul. Madam Zul dia dah berehat sekejap. Dah berehat sekejap eh. Okay guys, thank you. Yeah, application okay. Of integration. Okay, thank you madam. Okay, so harap apa yang dah topik 2. Yeay. Yeay. Tak banyak eh, tak banyak. Satu one week, one topic. Mahirkan. Mahirkan substitution method je. Okay. Ya, yeah, betul. Okay, bye-bye guys. Thank you. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam.